Hello, what's up guys? Salam Ramadan. Hari ni hari yang kedua kita berpuasa. 4 hari bulan 4, satu hari sebelum sepak mula menentang Negeri Sembilan esok kat Paroi. Jadi jom kita tengok aktiviti player kita malam ni. Sama-sama kita borak sikit dengan diorang, tengok persiapan diorang. Jom! Okay, dan Alhamdulillah. Kita dekat kita ya? Ai, tak tahu. Ha? Tak pasti lah. Hello guys. Hello lushing. Buka. Makan sikit ya ni. Selamat berpuasa. Wajib okay. Kita. Wajib kita okey wajib ya. Ada perbezaan tak main bola bulan puasa kan tak bulan puasa? Tak ada banyak beza lah sebab sebelum ni pun dah biasa. Cuma jadual latihan selalu pada waktu malam lah sebab puasa kat siang hari kan. Itulah beza. Alright, so untuk game esok macam ni? Harapan? Harapan semestinya untuk tiga mata lah. Dan persiapan semua telah dilakukan, insyaAllah. Harap doakan untuk kami dapat tiga mata esok. Baik, thank you Ji, good luck esok eh. Terima kasih. Okay, Ji. I tell him straight away. This guy. No. That would take so long to put up. That would be annoying.